Rang dah. Itu boleh je. Rang dah. Dia perang ah. Perang. Dia boleh. Jadi dia boleh lah. Dia tu ada ke ni? Boleh ya. Perang ni baru tu kalau. Jangan jaga dulu. Jangan jaga dulu. Có để tôi nó coi phim qua cái chuyện đó. Giờ mình làm đấy. Ini lebih terangnya. Pek dah ya. Balik. Apa awak lah. Dah. Kerana lain tu kan angkat juga dah. Kamal leh juga dah. Hả? Chả xem à? Nó có cả sao chị mà nạ đứa đó. Hả? Mì sọ.